Ihsan itu an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yara. Macam boleh? Tak ada harapan. Kita ni tuan, kadang-kadang jelah, saya pun taklah lama menolong ngajar ni. Sekarang umur nak masuk 42. Nah, senang, tuan-tuan tak payah teka-teka. Saya mengajar daripada umur 23 tahun. Sama je kita ni mengaji. Dia mendengar je, dengar. Dengar je, dengar. Ya. Baik. Nak mencatat, tak ada harapan. Ada, faham. Sabar. Jangan marah, sabar. Tak, saya cerita ni dulu sabar. Tapi kita alhamdulillah sekarang senang sikit pasal ada dah teknologi. Itu semua nak cakap. Ya, marah orang betul 10. Tak, maknanya kita ni tuan-tuan gunalah apa-apa yang ada teknologi kita ni untuk belajar. Tak mesti nak tulis buku. Kadang yang tulis buku ni pun belum tahu lagi. Kan? Belum tahu lagi. Dia bubuh dalam beg Doraemon dia tu. Sampai ke sudah tak keluar, melainkan kuliah yang akan datang. Jadi bila ustaz lain ngajar sok, boleh dia tengok, oh ni ustaz hari tu benda. Dia tak faham dah pasal 2 minggu sudah baru menengok. Itu pun masalah juga. Tuan-tuan, Nabi sudah sebut, ihsan itu maknanya ialah anta'budallaha ka'annaka tara. Engkau menyembah Allah, maknanya engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihat. Boleh ke melihat Allah? Itu nikmat dalam syurga besok. Disebut sebagai sebesar-besar nikmat ahli syurga ialah dapat melihat wajah Allah. Besoklah dalam syurga. Belum tahu lagi tu nanti. Ada orang dia sebut, ustaz, betul ke dalam syurga boleh tengok Allah besok? Kita kata begitulah apa yang disebut oleh Nabi SAW. Tapi ustaz, macam mana kita nak tengok? Kita buat tenang. Jangan sibukkan tengok wajah Allah tu. Tanya dulu masuk syurga ke tidak kita. Besok masuk neraka, tak ada harapan dah. Nak tengok? Tak. Neraka nak tengok apa? Lepas tu confirmkan dulu masuk syurga. Jangan kelang kabut. Orang kita kan suka begitu. Apa dalam syurga? Dalam syurga. Beramal tak sibuk dalam syurga?